Jurulatih pasukan Kedah Darul Aman FC, Nafuzi Zain, mengakui bekas anak didiknya di Terengganu FC, Faisal Halim, merupakan pemain penting dalam pembentukan skuad Sang Penyu untuk beberapa musim yang lalu. Namun begitu, Nafuzi jelas sekali punya sebab tersendiri untuk tidak membawa Faisal ke pasukan Kedah musim baharu 2023 ini. Nafuzi merasakan pemain sayap Kedah, Fayada Zulkifli, mempunyai potensi untuk menyinar. Melalui satu muat naik di laman Instagram Kelab Legasi Kedah, admin laman berkenaan berkongsi perbualan beliau bersama Nafuzi mengenai desas-desus yang sebelum ini bertebaran mengaitkan penghijrahan Faisal ke Kedah. "Ya, sememangnya beliau merupakan pemain penting untuk saya, tapi kini saya mempunyai Fayada yang saya yakin mampu untuk menyinar seperti Faisal Halim," jelas Nafuzi. Pada musim lalu, Fayada melalui musim yang boleh dibanggakan apabila beliau